Okay, assalamualaikum bang. Okay, assalamualaikum, selamat malam. Abang atas saja is watching. Assalamualaikum bang. Ya bang, kita bagi view naik sikit. Kita sambung bang, kita sambung. Last lap. Saya bajet sampai pukul. Saya siap-siap check semua dalam pukul 5 macam tu. Okay, kita cabut lah. Kita tunggu orang naik. Kita tunggu je. Baju movie ada, baju movie saya. Movie hari tu dah ada orang ambil combo lah bang. Abang Syukri. Ada orang ambil combo dah tu. 9 lei ke 10 lei. Baju biasa dia. Ni Pink Panther. Ni Star Wars, Made in USA, ni print pun belakang ada copyright ni. Single atas single bawah. Ni movie kot ni. Lepas tu Gotham ni, Gotham villain ni. Tu je bang. Habis lah, dah habis lah. Dah ada orang ambil combo dah. Dah ada orang ambil combo. Orang ambil combo hari tu seller IG ambil 10 lei. Barang game 2 lei. Sekejap eh, kita bagi ni. Nanti kalau ada lagi movie, sebab saya ada je saya punya movie, tapi saya biasa jual time dah banyak bang. Saya jual combo terus. Kalau jalan selai nanti mahal. Saya biasa kalau baca kartu warna biru tu berapa? Kartu warna biru sekejap. Oh ya ni, Ren and Stimpy Show ni eh? Ren and Stimpy Show ni ke? Ni eh? Yang ni copyright 2001. Pick dalam 22.5 rasa. Okay, Tech Delta. Ni print belakang dia. Yang ni berapa eh? 100 okey tak bang? 100. 100 siap post ke? Kalau abang nak. Okay, 100 siap post ke? Tengoklah. Tapi yang ni tak nak mahal pun. Modal baru berapa ambil? Modal baru berapa? Saya pun support member tu, support member. Dia jual combo kan. Saya ambil dengan dia je. Saya ambil dengan dia je. 80 boleh? Boleh abang ambil lah. Abang lock 80 nombor telefon. Boleh je. Nanti pun sampai majenti. Honda berapa bos? Bang, yang ni saya nak main lock murah je bang. Yang ni Honda vintage ni. Vintage Jepun. Tapi ni lah bang. Dia sweatshirt bang. Dia sweatshirt. Dia sweatshirt. Sweatshirt ni sweatshirt. Size M. Size M. Kalau abang nak abang lock lah 30. Kain sambung. Kain sambung. Saya nak habiskan ni bang. Nak habiskan ni kejap. Ni barang-barang badan. Barang badan lah badan. Gantung belakang tu berapa eh? Attack the track. Yang ni 6 bang, 6. Lock 80 baik. Ni dalam pit 22 rasa bang. 22.5 abang okey ke? Abang okey. Jangan saya screenshot dulu. Nanti saya bagi detail gambar kat WhatsApp bang. Abang Syukri. Okay, thank you bang. Nanti saya bagi detail gambar kat WhatsApp. Sekejap kita bagi. Ni sedap dah ni. Tunggu lock 30. Tinggalkan nombor telefon bang. Size S ni. Size M, M. Size M. Dalam pit 20-21 macam tu. Size M. Pit besar ngam. Okay baik. Ni print ada minor crack eh. Abang Nasrul Zainal ada minor crack tau. Okay, ada minor crack. Kalau abang okay, abang tinggalkan nombor telefon. Kalau ni cekak lagi. Okay, ni balik abang basuh je bang. Basuh je. Pit besar okay je. Saya pun sama pakai pit besar-besar sikit. Okay, ni tag dia bang eh. Tag gantung. Belakang dia kosong. Print dia ada minor crack. Bawah dia cengkam lagi. Bawah dia cengkam lagi. Preview dalam kotak tu baju lain boleh bang? Boleh. Dah tak banyak bang. Dah tak banyak. Hari tu penuh. Yang ni baju Chuck Norris. Chuck Norris. Pit berapa? Pit 21 bang. Pit 21. Yang ni Les Miserables. Lepas tu yang ni Gotham. Gotham villain. Okay. Gotham villain. Yang ni DC Comic.
Dia tulis Gotham. Lepas tu yang ni movie apa dah? Saya pun lupa movie benda ni. Ni saya lupa ni movie apa. Lepas tu Star Wars ni lawa bang, Star Wars ni serius. Ni pick 23 macam tu. Copyright 1997. Single atas single bawah. Okay. Yang ni tag pyramid. Make USA. Ni belakang dia. Okay, ni belakang dia. 1997. Ini January, February. Ni March. Ni Close Star Wars. Close Empire Strike Back. Close Return of Jedi. Lepas tu dengan Pink Panther saja bang. Itu saja. Barang movie dah. Saya dah lepas combo dah. Dah lepas combo. Konsol 3, try 20. Oh, 30 lah bang. Gotham pick berapa? Gotham tu pick 21 bang. Gotham pick 21. Ha, Gotham pick 21. Star Wars Gotham berapa? Kalau Star Wars tu saya nak 200. Chuck Norris tu berapa? RM60 je. Chuck Norris RM60. Tengok, ramai yang kenal movie-movie ni. Sekejap lah, saya preview sekejap. Kalau ada yang nak lock, lock je lah. Sementara barang-barangnya yang saya ada ni. Okay, ni pick 21. Sekejap eh. Gotham pick 21. Yang ni dia tulis ada Fox. Fox movie. DC Comic. Okay. Ni print depan dia. Okay. Tekak lawa. Tekak lawa. Okay. Tag dia. Ni je bang. Kena potong. Kena potong. Okay. Ni belakang Gotham Rise of the Villain. Bang. Pick 24 apa ada bang? Review. Dekat dalam ni lah bang semua. Sebab saya main lock-lock je jari. Main lock 20. Lock 20. Adidas ke Nike ke saya lock 20 je. Main lock 20. Okay. Yang ni tag AAA. Tag AAA, yang ni copyright dia 2008 bang. Copyright 2008, Chuck Norris. Okay, yang ni pick 21. 21.5 macam tu. Pick 21.5 bang. Pick 21.5. Pick 21.5. Attack, the track jual tak bos? Pick, jual bang, jual. Yang ni pick 21. Pick 21, tagging tal tag. Vintage single atas, double bawah. Yang ni saya nak 6 bang, 600. Kalau tanya target saya lagi tinggi ni. Okay, copyright 1998. Yang ni sebab dia ni bang, dalam pit kereta dia. Dalam kereta dia tu yang sedap tu. Biasa kan, gambar kereta kan depan belakang. Ni gambar dia tengah bawa kereta. Berapa harga Gotham? 70 ambil abang, 70. 70. 70. Okay, Chuck Norris. Pit 21 bang, pit 21. Oh salah, saya ingat. Saya ingatkan ni. Oh betul lah, betul lah. Yang ni pick 21. Yang ni pun sama pick 21. Okay, yang Star Wars ni pick besar bang. Yang ni pick 23 macam tu. Pick 23.5 kot. Ni. Tapi memang sedap lah ni. Yang ni tak terjual tak apa. Okay, kalau ada yang mana berkenan, nanti bagi tahu. Okay. Maaf bawah besar. Baik. Sebab baju-baju movie saya memang ni lah. Ambil besar-besar sikit. Jarang dapat pemotoran ada lagi bos. Permotoran kat dalam ni lah rasa bang. Tak pun abang ni je, abang standby yang ni, abang lock dulu 30, abang standby kan. Kod-kod nanti ada yang nak kat dalam ni. Star Wars tag apa bos? Tag gantung bang. Tag gantung vintage. Tag apa eh? Ni. Tag piramid bang, made USA, single atas single bawah. Ni. Tag piramid. Tag piramid. Okey. Ni ok. Okay, dah ni. Dah ada dalam 10-11 orang dah ni. Kita start lah eh. Kita start. Yang ni belum kopi dah. Kita habiskan barang ni je bang. Jap. Berapa harga Star Wars? 200 ambil abang. 200. 200. Kartun vintage sekarang mahal kan. Ada yang sampai 3 lebih. Tak payahlah sampai 3 lebih. Mahal sangat. Naskah MN pick berapa bang? Pick 24. Pick 24. Naskah yang gantung paling marhain harga berapa? Ni abang ni marhain. Ni 6, ni 6.5. Tapi masih okey lah. Mungkin memang mahal tapi agak okey bang. M&M white shirt bila pula masuk bang? Ke nak main white shirt dulu? White shirt belum tahu. Hot wheel tu berapa? Hot wheel ni 6 bang, 6. Pick 21. Yang ni vintage ni single atas double bawah. Vintage ujung ah, vintage ujung. Tapi kalau white tu minggu depan lah, minggu depan. Eh. Tak tahulah white. Tunggulah, tunggu. Okay. Tunggu kilangan tabel. Okay. Tunggu kilangan tabel. White shirt
stok hari tu ke baru? Stok hari tu rasanya bang, stok hari tu. Yang hari tu yang kita bedal lagi tu dah habis abang, yang Abang Kamal bedal barang itu. Eh ni sedap juga ni, main lock 20 ni. Eh gila tak nak. Takkan Hawaii vintage tak nak lock 20? Kejap lah, kejap lagi kita main. Ni dah boleh lah ni kot. Tak payah ramai. Main hitam. Main hitam lah, jom kita main hitam. Sedap-sedap bang. Jaya, saya tak tahu nak start di mana. Ada combo ke bang? Taklah, tak ada combo. Tak ada combo. Kita main lock-lock je bang. Band pick 23 dia tak boss. Band. Band. Tak ada naik lah bang, tak ada naik. Okay. Eh, rasa macam ada. Nantilah abang PM saya. Eh, jom kita start dulu lah. Okay. Saya selak laju-laju bang. Okay, saya selak laju-laju. Kalau nak lock, lock. Contoh, lock 20 nombor telefon terus bang eh. Sebab untuk memudahkan kerja saya screenshot bang. Combo ada ke bang? Abang PM saya. Saya boleh buat. Barang banyak bang. Saya barang banyak. Ni saya main lock murah je. Okay. Kalau yang nak combo dengan saya tu, bagi tahu bajet. Lepas tu nanti bagi tahu item kepala nak item apa. Bagi selai item kepala. Pilih lah nanti. Tapi janganlah minta yang ni, yang ribu-ribu. Okay. Ni saya try selak je lah eh. Pick 20, labuh 30 bang. Okay, baju naik. Baju naik, lock 20. Pick 20, labuh 30. Pick random bang eh. Saya tarik pick random. Sebab tadi saya nak habiskan yang second round ni bang. Yang first tadi dah jalan. Okay. Dah berapa helai eh? 50 kot. Ni saya nak try lagi. Bagi cukup buku kan. Okay. 200 dapat berapa helai? Adalah dapatlah dalam 15 helai. 15 helai. Okay. Saya paling-paling selai jatuh 15-20 je bang. Barang-barang badan ni. Okay. Naik ke apa selai jatuh 20 je. Okay. Yang ni MLB bang. MLB. Okay, MLB. Yang ni pick 21, labuh 26. Yang ni NY bang. Okay, Kemo. Kemo MLB. Pick 20, labuh 26. Size L, size M bang. Okay, ada TM kat sini. Kemo belakang, kosong. Barang belum cuci bang eh. Barang belum cuci. Okay, lock 20 NY tu. Kalau nak. Saya macam ni je lah. Sebab seorang tadi berdua. Okay, yang ni pony bang. Kasut. Pick 20 labuh 25. Lock 20 bang. Okay. Pick 21 labuh 27. Pen coat bang. Okay, pen coat lengan panjang. Ada naik pen coat. Sedap bau. Bau sedap. Okay, barang belum basuh bang eh. Saya beritahu awal. Okay, pick 21 labuh 27. Lengan panjang pen coat bang. Lengan panjang pengkut. Abang Zain. Abang lock apa abang? Abang lock ni eh bang eh. Lengan panjang pengkut bang eh. Hawaii pick 18 ada ke? Ada bang. Kat sini rasa. Kita main lock murah je. Abang standby je bang. Abang standby je. Ada punya. Okay. Tadi naik vintage ke apa saya jual 20 je. 20. Okay. Abang Zain. Abang lock pengkut bang eh. Kalau abang lock pengkut saya screenshot je ni. Kola lawa. Abang jangan risau. Cun-cun. Okay. Alhamdulillah condition-conditionnya padu. Kalau ada pay hole saya akan bagi tahu bang eh. Share. Ya. Masih habis. Aku tak nak ni view banyak-banyak. Okay. Nak habiskan yang ada dalam ni je. Okay. Sebab tadi dah live kan. Okay. Sebab tadi dah live kan. Simpan tenaga sikit. Okay. Yang ni brand-brand sikit rasa ni. Bad boy. Saya tak tahulah ni. Bad boy. Okay, USA. Yang ni sulam. Ini IG makan lah ni. Hawaii Vintage. Ada tapi bukan pick 18 bang. Ada tapi bukan pick 18. Rasa pick 20. Okay, bad boy. NY tu. Oh, abang lock NY eh. Okay. Sekejap. Screenshot je eh. Lock 20 NY. Okay. Abang main ni eh. Main MLB punya barang eh. Bang, askar tu nak jual berapa? Yang ni 6.5, yang ni 6. Okay, bad boy ni takde. Ni kalau nak lock 20. Ni brand-brand sikit ni. Hadir mat, masih abang bok. Masih bok. Okay, sambung bok, second lap bok. First lap tadi dah. Alang-alang nak barai, baraikan terus. Okay, yang ni baju. Jual apa ni? Jual obat bok, jual obat. Okay, NASA ada tak? NASA macam ada bang. NASA.
NASA. Jap. Sang singa murka, sang singa dikutuk. Alah, nak kena cari lah bang. Rasa macam ada. Sekejap lagi lah bang, sekejap lagi lah. Okay, yang ni baju SEAL team bang. Ini baju apa? Kalau polis tu, dia punya ni bang. Elite squad bang, elite squad. Okay, ni print depan. Yang ni tag, tag hilang, pick 22, labuh 31 bang. Okay. Yang ni print belakang. Kalau nak, lock 20. Itu kalau basuh, lawa lah. Okay, ini sebab belum basuh. Hawaii. Hawaii, Hawaii. Ni bang ada Hawaii. Hawaii vintage ni. Hawaii vintage. Pit 19 ke 20? Ah, pit 18. Eh, ni bang ada Hawaii pit 18. Wow, Hawaii vintage ni. Pit 18 ada, ada, ada. Okay, yang ni bang Everlast. Okay, pit 19 labuh 27. Tak gantung Everlast. Lock 20 Everlast. Saya preview gitu-gitu je bang. Kalau ada sangkut, lock terus. Okay, sci-fi. Yang ni preview balik NY tu. Okay, New York ni bang, dia datang dengan Tech Majestic bang eh. Majestic MLB lah bang, MLB. Geng-geng basketball. Okay, print ada minor crack saja bang, ha, tak nampak. Okay, item bundle bang. Okay, item bundle biasa. Minor crack saja, tak ada terkopik ke apa. Okay, belakang kosong, hitam pekat. Tak ada pinhole, tak ada apa. Alright, sci-fi bang. Sci-fi ni kalau main IG dia tahulah. Okay. Pick 20, labuh 28. Ha, ni macam... promoti-promoti science fiction lah ni. Okay, science fiction. Science fiction. Okay, tag sci-fi. Depan print sci-fi. Okay, kalau nak lock 20 sci-fi. Ada ni bang, yang yang cun-cun kat bawah ni rasa. Sebab tadi saya dah live kan. Barangnya tu dah preview terbalik. Okay, NBA bang. NBA. Pick 21, labuh 27. Print depan NBA, tak ada crack. Okay. Tag gantung NBA belakang, tulis sini bang, National Basket Association. Lepas tu bawah ni ada logo NBA. Okay, yang kat bawah ni ada minor crack. Okay, kalau nak lock 20 NBA. Tag gantung NBA. Okay, ni HBA pula. Okay, HBA pick model, pick 18 labuh 28. Okay, pick model, tag gantung HBA. Okay, ni print besar bang, print besar, pick model bang. Okay, print minor crack saja halus 0.1%. Okay, yang ni lock 20, HBA lock 20. Okay, yang ni I'm not human being ni. Okay, barang-barang IG. Okay, yang ni sulam. Ni print depan, belakang kosong. Kalau nak lock 20. Ini siapa lah pakai pit kecil ni. Aduh, baju Marilyn Manson ni. Ni kalau pit 20, pit 21, 21 ke atas ni sedap ni lah. Pick 18, labu 27, top 10 collect bravado, Marilyn Manson. Okay, kalau nak lock 20. Siapa pakai pick 17 tu, sedap lah. Baju lawa-lawa, baju lawa. Okay, yang ni Celtic Flora bang. Okay, Celtic Flora. Celtic Flora, pick 18, labu 28. Okay, pick model lagi. Tengok baju kalau pick model ni, kebanyakannya sampai mata. Kalau bagi saya, bagi saya sampai mata. Okay, Celtic Flora pick 18 bang. Okay, lock 20 Celtic. Pick 21 labuh 28 bang. Yang ni tag missing, Hawaii print belakang. Belah bil ke bos? Ah, bil lah bang. Bil lah kita. Okay, dia memang belah bang, gajin belah, gajin. Okay, yang ni print belakang bang. Okay, print belakang Hawaii. Yang ni datang dengan pick 21 bang. Pick 21 ni print depan. Okay, Hawaii lock 20 Hawaii. Lock 20 Hawaii. Ha, New Balance ni lawa. Pick 21 labuh 29. Sebab ni dia design dia lawa bang. Ha, jarang nampak New Balance design macam ni. Okay, ni kalau nak lock 20 Adidas. Oh, Adidas ni. Ha, ni Adidas. Simple dia bang eh. Bukan kain jersey bang eh. Ini pick model. Pick 18 dan 28. Adidas. Okay, Jordan. Jordan print depan. Ini nombor dia print belakang. Okay, ini Jordan. Okay, Jordan. Lock 20 Jordan.
Okay, lock 20 Jordan. Pit 20, labo 26. Okay, lock 20 Jordan. Yang ni apa ni? Oh, Universal Studio bang. Universal Studio. Tapi tag dia macam ni je. Okay, pit 25 bang. Ah, pit besar. Siapa yang pakai pit besar boleh ni. Okay, ni print belakang. Print depan dia tadi kecil bang. Okay, print depan dia tadi kecil. Ni sikit dia. Kalau nak lock 20. Pit 20, labo 25. Okay, boleh tarik 26 tapi kena basuh dulu. Ini sebab belum basuh. Okay, abang balik basuh. Baju basah tu abang tarik sikit. Ha, abang tarik. Ha, sebelum jemur tu tarik sikit. Okay. Yang ni print dia ada minor crack. Okay. Original ID Dazzler. Original ID Dazzler. Pit 20, labo 25. Tag hilang. Rasa ni bukan tag hilang ni. Dia tag chop je kot tapi dah faded. Rasanya lah. Rasanya. Okay, belakang ada Adidas sini. Yang ni pit 20 bang. Size M. Okay, size M. Lock 20 Adidas. Lawa Adidas ni. Oh, ni singlet. Ah, singlet Space Jam bang ni. Singlet Space Jam. Lawa. Ini Bugs Bunny punya lobak bang. Ni print depan. Okay, ini print belakang bang. Ah, dia tulis joke. Ah, joke. Joke. Lepas tu tanda soal. Ha, ni Bugs Bunny tengah buat macam Space Jam punya tu bang. Okay, ni kalau nak lock 20. Yang ni pit berapa eh? Pit 21 bang, pit 21. Ha, tapi kalau singlet ni, dia tak berapa ni bang. Apa? Tak ikut saya sangat. Ha, kalau pakai SM pun boleh pakai. Okay, yang ni. Ni singa ke band ke apa saya tak tahu. Bruce Springsteen ni singlet juga. Ha, ni print belakang dia. Okay, ni print belakang dia. Bruce Springsteen. Ni print depan. Okay, yang ni tag dia. Tag dia made in Korea. Pit 20, labuh 30. Bruce Springsteen. Okay, kalau nak lock 20. Ni pakai santai yang ni. Rockers, bos. Rockers, rockers. Okay, yang ni print belakang ikan, bang. Okay, print belakang ikan. Okay, ikan. Bang, bang. Okay, bang, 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 bang. Ini print belakang dia. Pit 18, bang. Pit 18. Pit 18. Kalau nak lock 20. Okay, yang ni Supreme. Okay, Supreme. Sulam. Supreme sulam. Pit 19, labu 26, bang. Pit 19, labu 26. Supreme sulam. Okay, belakang kosong. Yang ni New Balance bang, New Balance. Pit 20 labu 28. Lepas tu ni pun sama. Okay, pit 21 labu 27. Okay, settle yang tu. Jom. Okay, not face. Try tengok yang ni pula eh. Not face. Pit 20 labu 27. Okay, the not face bang. The not face, the not face. Yang ni print ada minor bang. Sebab dia baju ni print timbul sebenarnya. Tapi dia dah berlipat-lipat. Dia jadilah crack-crack macam ni. Okay, the not face bang. Never stop exploring. Okay, pit 20 size M. Okay, belakang kosong. Kalau nak lock 20 not face. Okay, night pit 17. Labo 26 ni vintage Y2K ni. Vintage Y2K. Siapa pakai pit 17? Boleh lock. Barang lawa. Barang lawa. Okay, collar pun lawa. Okay, Y2K punya ni. Kalau nak lock 20. Okay, yang ni dia macam, dia bukan single ni. Dia macam ada ringa tau. Macam ringa. Try Supreme 10. Boleh lock je 10. Mana? Boleh je. Abang Zai Zain. Zai Zaini. Okay, tag gantung. Pit 19. Tapi condition lawa bang. Serius, condition lawa. Yang ni macam conditioner macam baju select bang. Dia keluar bel, dia tak ada renyok, tak ada apa. Ha. Condition dia memang cantik gila. Tak nampak macam renyok-renyok ke apa. Cun-cun. Jordan tadi berapa? 20 bang, 20. 20 je. Abang Mahyudin. Jordan yang singlet ke yang t-shirt bang? Jordan yang singlet ke yang t-shirt? Dua-dua sama tu, RM20. Okay. Yang Jordan singlet tu lawa bang, Space Jam. Kalau yang lagi satu tu lawa juga. Print depan belakang. Okay.
Abang Zain lock 10 bang, lock 10. Lawa condition. Kalau pakai tu simple lah, simple but nice lah. Okay, yang ni t-shirt. Oh, t-shirt RM20 je preview boleh. Mana tadi kan? Oh ni. Okay, yang ni bang, dia datang dengan tag macam ni bang. Okay, tag Rock Psycho. Tag Rock Psycho. Ni print depan dia. Okay, ni print depan dia. Ha, print tak ada crack. Print tak ada crack. Jordan ni dia buat macam apa? Ambil gambar 3GP ni bang. Okay, yang ni belakang dia. Okay, only 2-3. Ha, only 2-3 nombor dia lah kan. Okay, yang ni pit 20 bang. Pit 20, labo 26. Ha, last tarik pun 27 boleh lah. Kalau abang tinggi 28 tak boleh tarik. Lock Jordan 10 baik. Hilang pula. Okay, terima kasih abang Jahid. Okay, yang ni tag kena potong bang. Tapi macam tag apa lah, macam tag Enes ada. Entahlah. Pit 18, labo 26. Vintage Hawaii bang. Okay, vintage Hawaii. Single atas. Okay, single bawah. Single atas, single bawah. Jordan singlet 10. Oh, Jordan singlet tu saya nak 20 bang. 20. Barang lawa bang. Okay, yang ni Hawaii vintage ni lock dekat saya 20 bang. Lock Hawaii vintage 20. Hawaii vintage ni lock 20. Ambil lah 20. Okay, belakang ada print ikan bang. Belakang ada print ikan. Condition lawa. Condition lawa. Hawaii vintage. Single atas, single bawah. Tapi tag tak diketahui. Yang singlet preview. Singlet mana tadi? Space Jam. Space Jam. Lawa bang. Ha, ini kalau tak terjual saya pakai. Serius. Style gila. Tag gantung Jordan bang. Okay, tag gantung Jordan. Made in kita. Ha, made in 13K bang. Made in Malaysia. Ni print depan. Ni ada lobak Bugs Bunny punya. Ni Bugs Bunny punya lobak. Ni print depan. Ha, ni print belakang. Print belakang dia yang jahat. Ni. Ha, dia macam spell out jadi I bang. Ha. Joke. Tanda soal. Lepas tu ni. Arnab. Tu jahat. Cakap kalau saya pakai tak apa. Okay, Hawaii. Pit 18, labo 27, ABC Hawaii USA eh. Made in USA. Okay, made in USA. Ni print belakang bang. Okay, ini print belakang. Ada pokok kelapa, tulisan Hawaii ABC Store. Okay, ini print depan. Ini print depan. Tengok leher bang. Okay, tengok leher. Leher cun bang eh. Leher cun. Okay, lock 20 Hawaii. Lock 20 Hawaii. Okay, preview je bang. Ada sangkut? Ada. Okay, yang ni pit 21, labo 27. Spider bang, spider. Ini bukan Spiderman bang. Ni spider. Spider ni brand. Brand apa? Tak tahu saya. Okay. Tapi lawa lah, lawa. Dia punya laba-laba ni ada kunci bang. Ada kunci. Yang ni print dah bang, boleh nampak timbul. Ha, print timbul. Kalau boleh nampak lah, dah ada dalam kamera. Condition lawa. Belakang ada tulis spider. Kalau nak lock spider 10. Okay, yang ni pula pit dia pit 23, labuh 30. Yang ni air bang, air. Ini print belakang pit 23. Ni air bang. Baju Hawaii ya, ni geng-geng apa tu nama, lupa dah. Ronjon nak. Okay, Tommy Bahama. Yang ni naik. Okay, naik. Naik ni pit 20, labo 29. Condition lawa tu. Tengok tekak kecil bang eh. Tekak kecil. Okay, House of Hoops naik. Okay, hitam pekat. Kalau nak lock 20. Ini Supreme plain rasa ni. Ini Supreme plain, made in Korea. Okay, Supreme plain. Ha, dia warna hitam ni semua. Dia tak ada print-print apa. Supreme plain. Ini kalau pakai style lah. Ha, cuma orang tak tahu tu baju apa. Okay. Pit 20, labuh 26 bang. Okay, datang atik gantung dikis. Datang atik gantung dikis. Okay. Ada warna faded sikit bang eh. Ha, saya kalau ada defect saya akan bagi tahu bang.
Okay, warna faded sikit, belatas, tak menjejaskan pakaian. Sebab dia belatas. Lagipun ni warna biru, warna purple. Biru-biru purple macam tu. Okay, dikis ada minor crack. Okay, ada minor crack. Sekejap tengok patches bawah dia. Okay, patches bawah ada. Okay, belakang ni pun ada. Lock dikis 20. Lock Adidas original 20. Oh, yang tadi eh. Akak sulah, tinggalkan nombor telefon. Akak atau abang? Abang kot. Adidas tadi eh. Adidas tadi mana? Sekejap eh, saya preview balik Adidas tadi. Bukan. Sci-fi NBA. Sekejap bang eh. Cari je Adidas ni. Oh ni ni. Abang Sulah, tinggalkan nombor telefon. Okay. Ni saya preview balik. Okay, pick 20 labuh 25 bang. Okay, boleh tarik 26. Sebab saya belum basuh. Okay, nanti abang basuh. Sebelum jemur tu abang tarik sikit. Okay. Yang ni Adidas bang, print serap, condition lawa. Okay, tak ada pinhole, tak ada apa, condition lawa. Tekak pun masih, alhamdulillah. Tekak pun masih, alhamdulillah. Belakang ada Adidas. Okay. Tinggalkan nombor telefon bang. Okay, abang Sulah. Saya nak screenshot. Okay, dikis bang. Dikis SM lock 20 bang. Okay, dikis SM lock 20 kalau nak. Okay, terima kasih bang. Moga dimurahkan rezeki. Okay, dikis. Dikis tak ada lah eh. Next, next. Okay, yang mana pakai pit model bang? Ha, ni ada dikis pit 17 bang. Okay. Detect SS pit 17 labuh 25. Item dikis bang, dikis. Ha ni dikis. Dikis banyak bang naik. Kat 7 helai kot. Ni je yang tinggal. Okay, bawah patches dikis, ni dikis. Pick 17 bang. Kalau nak lock 20 dikis. Kalau buat lock parcel ke apa, sedap lah bang. Ha, kalau macam dikis, tak ada orang marah bang. Kalau buat parcel 40, tak ada orang marah. Ha, sebab dikis pun orang jual pempaling 60. Ha, 50 pun jackpot dah. Dikis, biasa. Okay, pick 21 labuh 26. Okay, yang ni Minah. Minah Hawaii bang. Minah-Minah LA bang. Okay, yang ni ada tatu sikit. Try lock. Hawaii ABC. Mary Manson 30. Hawaii ABC. Oh, boleh je tu. Boleh, boleh, boleh. Abang Amir Rahim tinggalkan nombor telefon. Sekejap, saya preview balik eh. Mary Manson bang. Sebab tu kan pick 17 rasa. Ke pick 18 Mary Manson. Boleh je tu. Sebab pick kecil kan. Pick kecil ni... dia ada player-player dia. Ha. Cuma saya kurang lah. Player-nya kurang. Jack Millie Manson dengan apa bang? Hawaii ABC. Hawaii. Hawaii ABC tadi mana? Hawaii ABC. Kat sini ke? Keep it up. Oh, ni lah. Jauh ke pergi. Okay bang, yang ni pit 18. Mary Manson pun pit 18, okay. Sekejap bang eh, screenshot dulu jap. Thank you bang, moga dimurahkan rezeki. Okay, Minah perempuan ni bang. Pit 21, labuh 26. Lock 10 saja bang. Okay, yang ni naik. Okay, pit 17, labuh 29. Yang ni sulam bang, yang sulam. Okay, condition lawa. Okay, tekak pun steady. Tekak masih steady, belakang kosong. Okay, lock naik 20. Okay. Ni Levi's, Levi's long sleeve, print belakang. Dia kalau Levi's ni, dia jarang orang main bang. Tapi, saya ada player. Tapi tadi lah, tadi waktu dah tidur. Baju Levi's semua dia ambil. Dia memang minat Levi's bang. Okay, pick 21 labuh 28. Long sleeve bang eh. Yang ni long sleeve tanpa ringa. Okay, long sleeve tanpa ringa. Ni print belakang. Okay, print belakang. Ini dia angkat apa eh?
Saya tak tahu dah angkat apa. Angkat perempuan ke apa, tak tahu. Okay, ni print depan. Okay, Levi's lock 20. Okay, New Balance camo laut bang. Camo laut. Tak gantung. Yang ni print ni, warna ni pun jarang juga ni dapat. Okay, pit 22, labuh 30. Ha, lock New Balance 20. Okay, perempuan ni pit 22. Ha, lock lah 10. Ha, yang ni Feltic ni lawa bang. Feltic ni print depan belakang. Okay, Jungle Hunters. Ha, duduk termenung bang. Duduk termenung. Ini print belakang dia bang. Okay, Feltic. Feltic ni serius lawa. Sebab print dia pernah tengok. Print timbul. Ke tak nampak? Tengok tinggi bang eh. Print dia. Ha, print dia tinggi bang eh. Tebal dia, dia buat print. Ha, rasa ni. Okay, timbul. Yang ni pit 20 bang. Size M bang eh. Size M. Kalau nak lock Feltic ni 20. Serius. Lawa habis. Feltic ni lawa habis. Sampai mata untuk saya. Okay. Eh, salah. Okay, pit 19 labu 27. Mini swoosh bang. Okay, naik mini swoosh. Naik mini swoosh. Pit 19. Okay, belakang kosong bang. Belakang kosong, condition padu. Condition padu. Collar pun lawa ni. Collar pun lawa. Okay, kalau nak lock 20. Ah, yang ni singlet bang. Okay, singlet. Yang ni bukan dipotong bang eh. Ni Hawaii Vintage ni, Man USA. Ni mini swoosh. Yang ni bukan dipotong bang eh. Memang datang macam ni bang. RM10 Feltic. Oh, yang ni saya nak 20 lah bang. Lawa bang, barang lawa. Pit 22 labuh 29. Okay. Barang lawa tu. Ni swoosh. Yang ni balik tinggal die je bang. Serius, balik tinggal die. Okay, kalau abang true, abang boleh lah pakai macam ni. Okay, next bang. Okay, pit model. Pit 18 labuh 24. Made in Indonesia. Yang ni Hawaii Pelangi. Eh, Hawaii pula. Ni naik pelangi bang. Okay, warna-warna pelangi. Dekat lengan dia ada patches. Yang ni print depan dia. Okay, tengok belakang. Belakang kosong. Ni, naik. Buat combo naik bagus. Okay, yang ni saya nak 20 bang. Naik ni 20. Pit 16, 17. 18 abang boleh pakai. Oh, abang pakai pit kecil tu eh. Tahulah abang rasa macam ada. Tapi tak tahu item apa. Okay, yang ni baju recording bang. Ni copyright 2015 Blue Note Record. Okay, tag top 10 collab bravado. Pit 20 labuh 28. Okay, collar lawa. Ini bang print dia. Okay, ni print dia. Di tengah termenung bang. Di tengah termenung tulis apa tak tahu. Ni copyright 2015 Blue Note Record. Okay. Ni baju tempat recording band ni. Recording band. Okay, yang ni pit 18 labuh 28 bang. Okay, item one piece tag Jildan. Pit 18 labuh 28. Ni lock berapa eh? Lock 20 lah. Lock 20. Belakang ada one piece. Lock 20. Lock 20. Kalau nak. Okay. Kalau nak. Aduh, sakit pinggang. Sekejap eh. Pit 17. Rasa ada WWE lah bang. Sekejap eh. Ni WWE. Sekejap eh. Ni bang pit 17. Ni bang pit 17. Ni WWE. Abang Syah Ikwan. Ni WWE. Pit 17. Okay, ni pit 17. Okay, tech chop WWE. Collar lawa cekik habis. Belakang nah. Ha. Pit 22. Ambil ni bang Naska. Okay, tu. WWE bang. Lawa. Yang ni Triple H. Ni Triple H. Aduh, bau sedap betul. Ni apa? Tak mau ganas-ganas sangat.
Oh, ada. Ada, ada. Harga okey ada. Sekejap. RM22. Abang nak barang macam mana, abang? Abang nak bulus tengok. Boleh. Tapi bulus ni bukan harga RM20, bang. Jarang dapat bulus putih, bos. Ini bulus putih. Ha, tu TNBA Chicago bulus putih. Kain sambung. Pick 19.5 apa ada joki? Pick 19.5. 19.5. Tak tahulah, bang. Rasa 19 ada sebab saya main lock-lock tadi. Main-main lock laju-laju. Ni dalam pit 22, bang. Ah, dalam pit 22, 21.5 gitu lah. Ni, Chicago Bull. Belakang kosong. Chicago Bull putih, bang. Putih hitam jarang. Ah, ni habitat hampir pupus ni. Biasa merah. Merah putih, kan? Merah putih. Ni ada BTF. Nak BTF? Nak BTF? Ni Supreme. Nak BTF. Ni Repti. Permotoran ada lagi, bos. Permotoran. Ni David Bowie. Ni Mod Mayday. Ni Mod Mayday. Okay. Permotoran, bang, eh. Rasa tak ada lah, bang. Oh, Harley Davidson ada, bang. Harley Davidson. Eh, tapi pemotoran ke? Motor lah. Harley Davidson. Pemotoran. Kejap-kejap. Sekejap, eh. Saya cuba-cuba check. Ni boxing. Boxing tu ada yang nak? Saya nak 20 je tu. Boxing. Ni Hawaii. Oh, ni. Oh, print tak elok, bang. Print kurang cerdas, bang. Permotoran, bang, eh. Jap. Sikit lagi. Ni Hawaii. Ni hari tu white shirt punya ni. Beli white shirt. Permotoran tak ada lah, bang. Salah maras tu berapa, bang? Saya pun tak tahulah, bang, nak jual berapa. Tak cop gitu. Tapi ni lah. Sedap lah benda kat bil. Benda kalau bil dia bukan barang fake. Okay, tengok babe tu dengan Supreme tu boleh. BTF perempuan, bang. Sedap ni lah. Tengok print kurang cerdas tu. Boleh. Sekejap. Abang Mahyudin. Harut cafe tu berapa? RM30 je. Tapi pit besar, bang. Pit 23. Eh, pit 24 kot. Okay, BTF. Item original, bang, eh. Okay, item original. Made in Japan. Okay, single atas, single bawah. Ini patches dia. Ni print depan. Okay, ni print depan. Gambar kasut tadi tu pit pojoki. Macam barang naik. Ah, naik tu. Naik. Saya tak ukur lagi barang bil tu. Band apa ada, bang? Band... Abang pakai pit berapa? Abang Yazid pakai pit berapa? Ni print belakang. Okay, ni print belakang. Ni print depan. Okay. Okay, untuk Supreme ni, bang. Okay, saya baru tanya 5 orang. Okay, saya baru tanya 5 orang. 3 kata legit, 2 kata fake. Ha, okay. Tapi yang 2 kata fake tu pun, dia taklah cakap fake tegak gitu. Dia macam risau-risau. Okay. Tapi saya tanya 3, dia kata fake. Eh, dia kata ori. Okay. Sebab tu saya tak tahu nak jual lagi ke tak. Okay, Supreme collab ni. Make news, eh. Supreme collab. Okay, yang tu ada punya watermark dah dia. Ni Supreme Koi. Kalau Supreme Koi ni, aduh, wai. Nikmat, bang, nikmat. Kalau legit nikmat, bang. Serius. Nikmat betul. Sekejap, eh. Lagu mati, bang. 20 ke atas. 20 ke atas. You're into something new. Sekejap. And you want to get good at it. Iklan pula dah. 20 ke atas barang apa. Yang kasut ni, bang, eh. Apa nak tengok baju kasut ni? Ini chopper dia lengan panjang. Print belakang. Aduh, hai sedap, boy. RM20 ke atas. Ni kot, bang. Mods Mayday ni. Mods Mayday ni kot rasa, bang. Mods Mayday. Mods Mayday. Ha ni. Eh, tapi ni dia recording kot, bang. Recording kot.
up ada. Tengok print kerja dah. Oh, banyak tertinggal bang. Sorry. Minta maaf bang. Naik size L. Size L lah ni. Okay, Peak 19, Labuh 27 bang. Datang dengan tag Skoda. Yang ni kalau nak lock lah 20. Oh, gambar. Gambar hayal bang. Gambar hayal. Okay, saya tengok mula-mula macam kasut. Ini tapi ni bukan kasut biasa bang. Okay, ini kasut lain macam. Nanti tengok naik ni. Tapi barang belum basuh bang Saya beritahu awal. Sedap bang bau ni. Tapi ada guni yang sedap, ada guni yang tak sedap. Okay. Naik. Okay. Yang ni dalam peak 22. Tak sampai ni. Sekejap. 21 lebih kot. 21 lebih 22 juga lah. Okay, print naik. Okay, ni print kasut besar. Ni print belakang dia. Ni okay. Ni print belakang dia. Naik air. Tapi print tak ada crack lah. Print tak ada crack lah. Sedap lah. Renyuk itu biasa. Pas, thank you preview. Boleh. Lagipun memang tak sampai mata abang baju ni. Nak pakai pun macam pelik. Okay. Tadi saya dah live dah sebenarnya. Tapi beg berapa bos? Bang, cuba abang offer bang. Cuba abang offer. Sebab saya Kalau macam saya dah basuh baju-baju ni, saya gantung, harga dah jadi harga select. Harganya dah jadi harga macam saya select dengan orang. Standard lah tu. Supreme tu berapa? Abang cuba offer saya bang. Naik kasut berapa RM? Kalau macam barang tu, cuba aja abang offer. Abang Hakim, abang cuba je offer. Kalau macam saya, kalau macam kurang, saya minta tambah sikit. Okay. Sebab kalau barang-barang bil ni, jangan risau bang, kita boleh nego. Sebab saya tak select. Kalau macam saya cakap barang tu saya select, saya akan cakap select. Saya ada harga saya sendiri. 50. Belum lepas bang. Okay, 50 belum lepas. Supreme tu pick berapa? Bang, tapi kesahihan legit dia tu saya tak pasti tau bang. Sebab saya tanya orang. Ada yang kata. Sekejap saya ukur sekejap Supreme. Up band tu bang, sekejap. Everlast. Tadi tu try 10. Lock lah 10. Lock 10. Ambil lah banyak sikit, ambil 10 rugi. Postage dah RM10. 80 babe dengan Supreme. Janganlah. Jangan bang. BTF legit bang. BTF legit. Jangan letak RM40. Item movie apa ada? Movie saya dah habis abang. Movie saya dah habis. Kalau kartu-kartu vintage tu ada lah sikit. Pink Panther, Star Wars lah ada lah. Bang, Supreme Peak 22 bang. Okay, Supreme Peak 22. Labuh 30. 22, 29.5 lah. 29.5. Ni tag dia. Kesahihan saya tak pasti bang Saya tanya orang. Nombor phone joki skamer ramai. Kalau macam, sebab saya baru tanya 5 orang. 3 kata legit. 2 kata 50-50 bang. Saya ada lock barang. Belum post tu. Sekali jalan joki. Barang apa Abang Hakim, saya rasa saya dah post dah semua barang. Abang Hakim, saya rasa saya dah post dah semua barang. Ke Abang Hakim? Abang Hakim dah payment dia tu? Star Wars print besar dia ke? Tak ada. Tak nak buat combo ke? Buat combo. Lock Try Supreme 80. Supreme coin. Biarlah kalau macam barang ni ori pun. Bang, Abang Hazril. Ada belum payment? Esok saya payment sekali. Okey. Abang Hazril, kalau 100 boleh bang? Kita ambil jalan tengah aje.
Sebab kalau contoh legit, okay? Sebab saya baru tanya 5 orang. Saya baru tanya 5 orang. 3 kata legit, 2 50-50 tu saya macam risiko je. Tapi tak tahulah, kalau ikut firasat macam legit. If firasat lah. Bang, kalau 100 boleh? Abang lock 100. Abang lock 100 boleh? Okay, ni ni watch, watch dia apa ya? Apa nama-nama watermark dia? Watermark Made USA. Kalau yang player supreme, oh, Abang Hazril ni mungkin player supreme ni. Okay. Ambillah bang, ambil. Harga yang kita boleh berkongsi, kita kongsi. Sekejap eh. Tengok tag bang. Sekejap. Saya nak bagi screenshot dulu dekat Abang Hazril. Sekejap eh, screenshot bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni bang tag dia. Saya tanya yang player-player, player-player supreme, dia orang nak confirmkan pun, sebab ada yang berani confirmkan, dia kata legit. Ni barang collab, supreme collab. Okay, dia test SSL. Ni dia punya watermark tu bawah tu, nampak tak? Tak nampak kan? Tu ada tulis supreme kat bawah tu. Okay, thank you bang. Ni supreme coin ni, saya malas nak bandingkan harga kat grill, sebab saya tak suka bang. Sikit-sikit grill, sikit-sikit grill. Grill lain bang, grill harga grill. Facebook harga Facebook bang. Kalau nak lawan market grill lah, baik saya duduk US. Tengkorak pit 24 ada bang? Tengkorak pit 24 tak ada lah bang. Tengok pit 19. Pit 19. Apa ada pit 19? Ni One Piece ada pit. Oh, One Piece 18. Tengok baju full print, baju apa tu? Baju Nazca. Babe tu try 60. Tak lepas lah bang. Tak lepas lah. Eh, oh. Ni eh. Apa? Ni Everlast, Everlast. Sorry bang, sorry, sorry. Terlupa bang. Sorry abang Hakim. Okay. Yang pun tu tak lepas lah abang Zain Zain. Cuba abang offer saya. Satu tengah sikit ke. Nazca pit 23 ada ke bang? Bang, kalau ni pit 24. Yang ni pit 21. Saya rasa kalau pit 23 abang pakai ni lawa. Abang pit 23, ni baju ni pit 24. Ngam. One Piece labuh berapa? Labuh dia 28. Labuh dia 28. Yang ni saya nak 20 je One Piece ni. Kalau nak lock 20. Okay, lock 20. Tapi balik basuh sendiri eh. Okay, saya bagi tahu. Ni pun ada. Yang ni pit 19. Naik. Okay. Target back BT8 bang tu. Oh, yang ni. 6 bang, 6.5. Buat combo murah size LXL. Boleh tu. Boleh, boleh. Pit 24 apa ada bos? Kejap, saya belum asingkan pit sebab saya berapa bos bagi last. 1.5 boleh bang. Tapi siap post lah. 1.5 siap post. Tak apa, barang tu 3 kan? 3. 2.5, 28, 300. Sebab tu BT8 print perempuan bang. BT8 print perempuan dia mahal sikit. Okey, tak gantung Everlast, print robot. Print robot 3 ketul. On bang eh, abang Hakim. Kejap, saya nak screenshot abang Hakim punya. 10 10. Okay, okay. Bang, 150 siap pun boleh? Sebab kalau saya dah basuh nanti serius bang agak lain. Ini sebab saya nak main ni, nak main bagi-bagi jackpot. Bukan bagi-bagi jackpot. Nak main barang-barang biasa dulu. Okay. Combo LXL. Bagus juga tu cadangan. Saya sebab tadi tak prepare ni untuk second live. Saya preview. Tengok yang mana sangkut. Rezeki. Sekejap. Abang yang lock Honda ni tadi, dah tinggalkan nombor telefon ke? One Piece ori ke? Tak. One Piece fake tu. Tak jildan. Baju je baju ori. Tapi ni lah, bukan baju, bukan baju tag gantung One Piece. Baju saja ori. Preview band bang. Ni nak. RS. Genyok. Harley Davidson tadi berapa bos? 50 je. 50 saja. Tapi pit ni lah bang, pit 20.
Supreme tadi. Supreme tadi. Saya yang tanya dulu, bos. Oh, tapi abang tu yang lock dulu, bang. Abang tu yang lock dulu. Sebab tadi abang try Supreme dengan BT App 80 kan, bang? Tak lepas, bang. Kalau Supreme dengan BT App 80 tak lepas, bang. itu harga saya tertidur, mungkin saya bagi. Okay. Harga berapa RS tu? Belum ada harganya lah tu, bang. Tak tahu berapa nak letak. Sekejap, Mickey. Okay, yang ni Harley Davidson, bang. Pit dia pit 24, bang. Labuh 30. Okay, Harley Davidson made in USA. Ni print depan. Copyright 1999. Okay, 1999. Ni harga dia 50. Vintage Y2K. Ke nak 3D emblem? Nak 3D emblem tak? Harley Davidson 3D emblem. Okay, gambar bulldog. Kasut naik tadi berapa last best price? Harga reseller. Itu paling last pun mungkin 80 kot, bang. Mungkin 80 kot, bang. Try combo murah, bang. Combo murah. Tapi macam ni lah, bang. Kalau saya nak buat combo, macam pai, macam ni pula. Sebab saya nak selak-selak ni, saya takut tak sampai mata, bang. Saya takut tak sampai mata. Sebab kalau nak buat combo ni, nak kena bagi barang cun-cun sikit. Kalau abang buat belasahan, baju macam baju RM10 selai, saya boleh buat. Berapa, bos? 30, bang, 30. 30 kan saya cakap tadi. 30 ke? Assalamualaikum, Pepsi ada apa? Pepsi tak ada lah, bang. Pepsi tak ada. Okay, yang ni, bang. Okay. Ni tech chop je ni, tech chop. Copyright 2019. Ini kalau tiba-tiba naik tech Supreme Ford ke, Allah. Hai. Sedap dah. Mungkin satu sikit ke. Tapi lawa lah, lawa. Dia bagi ni dulu, bagi rasa yang tech chop dulu. Kut-kut nanti lepas ni naik yang tu pula. Honda saya siapa? Dah dapat. Ni tadi Abang Nasrul lock. Tadi saya confirmkan je. Saya confirmkan. Jangan saya try buat combo jap. Saya try buat combo. Combo brand ke nak? Yang mana kata reseller. Sabar eh. Tunggu jap. Saya cuba buat. Alang-alang tak ada apa nak buat ni. Lock Honda 30. Okay, baik. Screenshot. Mana saya punya screenshot ni? Ni atas. Hilang, bang, dia punya ni. Malah pakai. Sekejap Bang, nak combo apa, bang? Cuba try bagi tahu. Nak combo brand ke? Nak combo Nike campur Feltic ke, campur brand-brand ke apa? Saya cuba buat. Kok ada reseller dalam ni? Okay, kok ada reseller dalam ni? Vans ada Pit 19. Ada banyak tapi dah sold, bang. Tapi dah sold tadi. Tapi banyak dah sold. Ini second lap ni, Abang Hakim. Tadi yang first tadi. Tu. First. Lepas tu, ini second pula. Vintage Skoda. Oh, nak vintage Skoda. Kalau vintage Skoda tak banyak, abang. Serius. Vintage Skoda tak banyak. Ini ada Hawaii ni. Okay. Yang ni Hawaii Peekaboo. Peekaboo ni Text of Tea. Okay, Peekaboo Text of Tea. Lepas tu, okay, yang ni Text Murina. Okay, Hawaii 1996. Ni print depan, ni print belakang. Okay. Tu dengan yang ni. Okay, ni. Bos, berapa bos bagi RS tu? Berapa lah? 18 boleh, bang? 18 boleh?
18 boleh bang? 16 ke? Sebab tu saya tak main sangat barang tu. Barang tu sebab nanti saya nak adjust harga dia. Saya nak tengok dulu. Sebab saya biasa kalau barang-barang keras ni saya main last-last sikit. Ada time-time dia. Okay. Ni awai ni lawa ni. Huh, cun. Tak jizis. Tak jizis 2000 ke ni. Kalau nak vintage Skoda saya tak banyak abang. Sekejap lah, saya mikir sekejap. Seratus bos. Combo LX saya pick 22-24. Ni sedap bang. 22-24. Sekejap saya try. 100 bos. Tak lepas lah bang 100. Gabana original bang. 33 barang ratus-ratus masuk combo pedal. Saya try lah kalau nak skip kalau nak pas 20. Ni lawa ni Dr. Paper. Siapa ada pakai P16 ni Adidas? Ya, saya bagi barang sedap. Masuklah Ali. Okey bang. Saya try Eri mana bang? JB bang. JB JB. Sekejap First item P22. Okey item neon bang Item neon. Saya cuba je lah kalau Abang Rizwan Naim sampai mata. Satu. Okey lepas tu USA. Okey USA 2. USA 2. Yang ni lawa bang. Okey Dr. Pepper. Okey P22. Ni print belakang Dr. Pepper ni. Ni lawa. Saya yang sampai mata. Dr. Pepper ni lah. Okay, yang ni DNG bang. Okay, Dr. Air Gamana, Make Italy. DNG. Berapa dah? Empat. Okay, Hawaii Pico Vintage, print belakang. Ni print depan. Okay, tag gantung. Okay, tu yang ni print burung helang. Belakang, print belakang Okay, ni print depan dia. Ni print depan dia.
Lepas tu yang ni bukan kapal bang, yang ni kopa. Okay. Ni perempuan dengan laki. Perempuan dengan laki. Lepas tu kereta ni cang. Kecang kereta. Okay. B22 Monster University cartoon. Monster University. Okay. Versace. Ni print belakang. Ini print depan. Yang ni sulam bang eh. Yang ni semua sulam. Yang ni semua sulam. Last kali Harley Davidson P24 Harley Davidson P24 labuh 30 copyright 1999. Ni P24. Kalau nak lock 120 boleh. Lock 120 11 lei. Lock 120 11 lei. Tapi post bayar je nanti lah. Okay. Saya try je buat. Try. Sebab kalau buat combo on the spot ni ni barang ni tak ada dalam kepala bang. Apa yang nampak je. Okay. Eh dengan Harley Davidson ni. Harley Davidson ni pergi sekali. Harley Davidson ni boleh jual 100. Yang lain-lain jual lah 10 ringgit. Buat pakai sendiri je bang. Buat pakai sendiri je. Kalau abang nak buat pakai sendiri lawa tu. Bos saja pick berapa bang? Pick 22 bang. Pick 22. Eh, jap. Pick 24 bang, pick 24. Ah, pick 24. Preview laju sekali lagi bang. Ah, boleh boleh. Oh, bang. Tangan dia bang. Ha, tangan macam ni. Tapi ni bukan bang eh. Yang ni pit kecil sikit. Siapa nak lock ni boleh lock lah ni. Lock lah 10. Baju logo macam ni. Ha. Berapa tadi? Babe tadi 100 bos. BT8. Abang boleh langkah lagi tak? Apa yang tertinggal ni? Tak ada. Tak ada apa yang tertinggal lah bang Wan. Biasa-biasa. Okay, sekejap eh. 120 bang eh. Untuk abang Abang Rizwan Naim. First Hawaii Pico print belakang vintage. Okay, satu print belakang. Okay, yang ni Hawaii Helang. Hawaii Helang pula. Print Helang kain 50-50. Dua. Okay. Lepas tu brand bang, brand butik DNG. Okay, made in Italy. Dr. Pepper. Dr. Pepper Up BT8. Haa, jap. Kenapa BT8? Okay. Tapi barang keluar guni bang Ranyok. Okay, USA kain 50-50. Yang ni print neon bang. Neon tapi lawa lah. Print neon. Okay. Lepas itu ni bang. Yang ni, yang ni baju print laki dengan perempuan bang. Okay. Baju print laki dengan perempuan. Okay, baju kereta. Baju kereta ni condition semua belum basuh bang eh. Saya beritahu dulu. Okay, lepas tu Monster University bang. Monster University. Okay. Okay. Ni print belakang. Ni print belakang. Ni tag dia. Okay, ni print depan. Lepas tu Harley Davidson vintage. Okay, copyright 1999. Tag made in USA. Ni print belakang. Okay, lock 120. Berapa lah? 11 ke 12 eh? 11 rasa. 11 layak. 11 ke 12 macam tu lah. Naskah tu berapa harga? Yang mana bang? Yang ni saya nak 6. 6, yang ni 6.5. Sulam tu pik berapa harga? Pik 24 tu bang. Abang Azwan, pik 24. Versace tu pick 24. Bunyi dia macam mana? Versace ke Versace? Perempuan. Okay, BT8 perempuan bang eh. BT8 perempuan. Vintage. Betul lah. Vintage made in Japan. Okay, made in Japan. Barang legit bang eh. Size M. Size M. Saya tak ukur lagi pick dia. Okay, ini. Ini print belakang. Okay, ini print belakang. Vintage hingga atas hingga bawah. Sekejap saya ukur pick jap. Oh, sedap ni pit. Pit 20. Pit 20 bang, pit 20. Ui, pit ni golden size bang kalau untuk BT8. Ha. Kalau untuk BT8 golden size. Dah lah tekak cekik. Tu apa tengok tekak dia.
Dahlah segini je tekak. Tek tegak atas kepala lagi. Boleh tengok? Boleh. Tapi besar sikit lah bawah ni. Kalau bawah ni okey lah. Sekejap. Pik 24. Eh ni pik 20. Ni bang. Okay. Tu dia tulis. Every, ni A titik. Okay A titik versus. Okay New York versus Diffusion. DTXSM ni versus. Ni. Ni sulam bang. Ada lagi tak bang pit besar? Ada. Sampai saya nak kena cari. Tu. Ke yang tinggal tadi je? Ada lagi. Banyak bang. Lepas tu yang ni tulisan dia. Tulisan dia kat lengan. Yang ni tulisan kat lengan. Okay. Tulisan kat lengan. Ni. Ini kalau pakai ni. Jadi DJ VS bang. Jadi DJ VS. Baju-baju dia ke dia? Jadi kalau nak lock lah 20 kot. 20 dah lah. App tadi tu berapa? Abang cuba offer saya atas satu bang. Atas atas satu lebih ke? Okey dah yang ni bos. Oh, okey dah eh. Okey, okey, okey. Nah, kalau macam abang sampai mati yang tadi tu, kalau macam abang okey, abang loyal 120. Sebab yang ni saja abang, kalau contohlah abang seller kan, yang ni saja kan abang dah boleh lebih daripada harga modal abang. Okay, Harley Davidson yang ni print belakang. Oh, print belakang. Harley kalau print belakang, sedap lah bang. Okay. Tengok lehernya pelan-pelan sikit. Ah, sekejap. Ke abang nak yang ni? Ke abang nak Harley? Kok ada yang cari 3D emblem? Ah, ni ada. Okay, 3D emblem. Okay, tu. Kain 50-50. Lehernya eh, kejap. Ada lagi bang, kalau Abang Rizwan nak lagi. Tak yalah bang, nanti saya select free gift lagi 5 helai ke. Size LXL lah bang, nak tak? Yang pit 22 sampai 24. Ha. Tapi yang penting bukan barang ekor lah. Sebab barang ekor saya semua dah kat sini lah. Yang pelik-pelik dah tak ada lah. Eh mana baju tu? Abang Azwan, dah ada orang lock lah. Abang Azwan, combo je dah ada orang lock. Yang ni dah ada orang lock sebab ni tadi masuk dalam combo. Tak yalah Abang Zuan, tak payah tengok lah. Target berapa tu 3D? Ya Allah bang. Abang tahu tak 3D ni, saya sebelum ni jual 5,500. Lepas tu ada seller. Ada seller tu, saya dah 2 kali bang kena dengan dia. Dia seller bang. Ada seller. Dah 2 kali lah. Saya buka kat dia 320 siap post. Eh dia pergi Joy. Dia ingat saya apa? Joy tu 2 kali bang, 2-2. Okay, Made in USA. Ya, nampak tak? Okay, Made in USA. Kain 50-50 eh. Dia tu sini. Kain 50-50. Gila. First saya kena dengan dia RM30. Nah, kedua dia bagi 320 terus. Ha. Tapi puaslah kalau nak join macam tu 320. Ha, sedap sikit. Yang first tu RM30 tak rasa. Yang kedua rasa. Copyright 1991, 3D emblem. Pick 21 bang. Aduh pening. Naskah berapa yang di belakang? Yang ni naskah ni, ni gambar pick dia. Nak print jahat ada tak? Ada, ada, ada. Sekejap bang, saya screenshot dulu abang Rizwan. Saya screenshot guna baju Harley je lah bang eh. Nanti saya tahu dah baju abang apa. 320 lah. Yang ni 3D emblem anjing bulldog ni, dia masih okey lagi harga. Paling-paling 6. Ha, kalau gambar Inze tu dia 1K lebih bang. Tapi ikutlah kalau tag 3D emblem sendiri. Ha, 1K lebih. Kalau dia duduk kat tag Harley biasa kan macam agak kurang sikit harga dia. Tapi kan 50-50 ni yang saya punya ni. Sayang tak. Sekejap. Print jahat. Carilah yang mantap. Sabar. Aduh. Triple H nak? Triple H. Ni nak ni? Eh nanti lah, nanti. Ni tak ya. Mantap.
Mantap. Apa lah? Ada. Tapi tak tahu baju apa abang nak. Abang Ridwan Naim. Abang nak print jahat yang pit-pit abang tadi tu eh? Yang pit-pit abang eh? Yang pit 22-24 tu lah? Nanti saya selitkan je lah abang. Saya selitkan je. Nanti abang tinggal bayar postage je. Printer korak. Oh, printer korak. Sekejap saya tengok kat white sheet je. Sekejap bang, sebelum tu ada tak yang nak combo 3Q plain bang? Okey, satu lengan merah, satu lengan biru. Okey, dua-dua senyum bang. Okey, dua-dua senyum, dua-dua bawah claim. Satu lengan biru. Okey, satu lengan biru, satu lengan ni. Tapi nampaklah beza, yang ni dah basuh. Yang ni belum basuh, yang ni dah basuh. Tapi dudu keluar habis lah. Okay lah bang. Brains.